Tetapi saya lihat hari ini, tok-tok guru muda-muda ni pula, dia suka bawa perbincangan. Perbincangan tu dah putus. Dia buka balik, akhirnya menjadi perbincangan yang sia-sia. Sebab itu hari ini kita bergaduh dalam masyarakat. Pergi ke balai dewan orang ramai bergaduh. Jik-kik-kik-kik-kik kampung bergaduh. Pergi ke tepi sungai bergaduh. Siapa yang buang pencemaran air dalam sungai? Bergaduh di sungai pula dah. Pergi ke masjid pun gaduh. Masjid gaduh. Kan benda sia-sia tu tuan-tuan. Duk bercakap benda furong. Duk bercakap benda khilafiah. Duk bergaduh pasal benda khilafiah. Tak ke tu sia-sia? Sebab ada orang cakap, kenapa kita nak taklid dengan mazhab Syafi'i? Syafi'i kata macam ini. Apa pasal kau ni Syafi'i, Syafi'i je? Kita tak mau ikut Syafi'i tau. Kita nak ikut Rasulullah. Yalah, tapi Syafi'i tu ikut siapa? Tu soalan dia. Mengikut mazhab Syafi'i. Kau ni sikit-sikit Syafi'i, sikit-sikit Syafi'i. Kita ikut Nabi tau. Yalah, Syafi'i tu pula ikut siapa? Syafi'i pun ikut Nabi. Kita ikut Syafi'i sebab dia ikut Nabi. Tu je. Yalah, saya nak ikut Nabi terus. Engkau faham ke hukum ni? Engkau cakap Arab pun salah. Ente, ente, ente apa? Itu unta. Mana ada Arab cakap ente, ente? Mana ada tuan-tuan? Anta, ente, ente. Dia tengok cerita P. Ramli tu. Assalamualaikum na. Waalaikumsalam tuan-tuan. Masa filem Alibaba tu ditayangkan, Arab Saudi bantah tu tuan-tuan. Negara Arab bantah filem tu sebab bagi salam tak betul. Assalamualaikum na wa alaikum assalam, kata dia. Mari kita ada apa na tu. Tuan-tuan, Imam Syafi'i ikut siapa? Dia ikut Nabi juga. Habis tu kita tak faham Arab, kita tak faham fiqh. Yang arim, yang alimnya dia, ikutlah dia. Tapi kita dah, kita rombak, kita buka, kita rombak, kita buka, lama-lama bergaduh masyarakat. Ini nama dia sia-sia. Tak payah nak ajak berdebat, buang masa, tak selesai masalah pun. Dah benda tu ada dalam 4 mazhab, ambil. Okey ustaz. Saya bukan apa ustaz. Ustaz cakap tu baguslah, saya fahamlah kita ikut Syafi'i tu maknanya kita ikut Nabi lah. Tapi kalau betul ikut Nabi ustaz, kenapa sama-sama mazhab tak sama? Apa pasal? Apa ustaz? Abang pakai baju apa? Saya pakai baju Melayu. Kain? Kain plekat. Cap, gajah duduk. Tok Imam pakai jubah. Haji Dolah seluar panjang. Baju kemeja. Dalam 4-4 ni, siapa yang betul, siapa salah? Semua betul. Tak ada siapa salah. Yang pakai jubah pun betul, yang pakai seluar panjang pun betul, yang pakai kain plekat betul. Sebab 4-4 ni menutup aurat. 4-4 ni Nabi pernah buat. Ada masanya Nabi pakai kamis. Ada masanya Nabi pakai sirwal. 4-4 betul. Abang, abang makan nasi, masak nasi? Ya. Abang masak nasi guna apa? Rice cooker. Makcik, makcik guna dapur kayu ustaz. Membus-membus ustaz weh. Pakcik pula, saya guna dapur gas ustaz. Masak nasi. Pak Long Leman, saya duduk lautan ustaz. Saya masak nasi dalam buluh. Jadi tak nasi? Jadi. Makcik? Jadi. Kak Leha? Jadi. Rice cooker jadi nasi, yang ni jadi nasi, yang ni jadi nasi. Semua jadi nasi. Habis tu, kita tak boleh cakap yang masak nasi dalam buluh tu salah. Sebab jadi nasi. Begitulah dengan mazhab. Kadang-kadang tak sama. Sebab apa tak sama? Contoh. Mana dia tempat imam tu? Ni dia tempat imam. Hilang. Ni dia tempat imam ni. Imam dengan makmum. Satu hari, Nabi bawa 30 jemaah naik berkuda. Tentera yang kecil, 30 rombongan. Nabi terjatuh. Nabi sakit belikat. Nabi tak boleh bangun tegak. Maka Nabi semayang, Nabi jadi imam. Nabi semayang duduk. Sahabat-sahabat berdiri. Nabi kata, duduk, duduk. Aku duduk, engkau orang duduk. Nabi pun semayang, sahabat pun duduk.
Satu saf tu duduk semua. Satu hari Nabi sakit di Masjid Madinah tu, orang usung Nabi jadi imam. Masa tu Nabi dah nak wafat, Nabi jadi imam, Nabi sembahyang duduk. Sahabat-sahabat pun duduk. Nabi cakap dekat sahabat, bangun, biar aku seorang duduk, engkau orang berdiri. Dua perbuatan Nabi yang tak sama. Satu berdiri makmum dipegang oleh Syafi'i, yang berdiri duduk makmum dipegang oleh Hambali. Sekarang tuan-tuan nak kata siapa betul? Hambali salah atau Syafi'i yang salah? Dua-dua betul. Dua-duanya adalah perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu dipegang oleh Hambali. Hambali kata kalau imam duduk, makmum kena duduk. Syafi'i kata tak. Kalau imam duduk, makmum diri. Dua-dua betul. Hambali tak kutuk Syafi'i, Syafi'i tak kutuk Hambali, sebab dua-duanya datang daripada perbuatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang kita nak bergaduh pasal apa? Sebab ada orang hari ini bercakap, kita tak nak ikut mazhab, kita tak nak ikut mazhab, kita nak ikut Allah dan Rasul. Kita nak ikut Nabi Muhammad saja, kita tak mau ikut mazhab. Ini satu pahaman yang sangat berbahaya tuan-tuan. Mana dia hidup di zaman sahabat, mana dia hidup di zaman tabi' tabi'in, hang hidup di zaman 2016. Macam mana hang boleh tahu hukum? Hang belajarlah daripada mazhab, ambillah daripada mazhab. Empat-empat mazhab ni betul. Cukup halus perkataannya, kita ikut Nabi. Kita tak main mazhab. Ui, bahaya tuan-tuan. Akhirnya tuan-tuan tolak mazhab. Bila tuan-tuan tolak mazhab, tuan-tuan nak refer pada siapa? Jadi berhati-hati. Jangan kita ni tuan-tuan duk membahas pada benda yang bukan-bukan. Saya setiap hari Isnin, saya ni DJ Radio Ipoh. Pukul 3 sampai 5 tu saya punya rancangan saya. Orang telefon tanya, baca Quran semua saya buat 2 jam. Satu hari, orang telefon saya. Ustaz, ya. Bila kita baca Quran, contohlah kan, Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Okey. Soalan saya ustaz, pernah tak Nabi Muhammad sebut sadaqallahul azim? Tiap-tiap kali baca Quran ada hadis tak? Ada tak hadis ustaz? Saya cakap jangan tanya ada hadis tak ada hadis lah. Apa makna sadaqallahul azim? Maha benarlah Allah yang bercakap tadi, maha besarlah Allah. Maha benarlah Allah yang maha besar. Maknanya tak salah. Tak, soalan saya, ada tak Nabi buat? Saya kata tak usah tanyalah Nabi buat tak ada buat. Benda tu bukannya salah. Sadaqallahul azim. Bacanya lah. Maha benarlah Allah yang maha besar. Tak. Kalau Nabi tak buat, saya tak mau buat. Saya jawab, abang sekarang ada Quran tak? Ada Quran tak dekat tangan abang sekarang? Tak ada ustaz. Abang pakai handphone ke? Okay. Sekarang abang pergi ambil Quran. Okey, abang buka surah Al-Fatihah awal-awal sekali. Okey, abang baca bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sebab apa abang boleh baca Quran? Abang bukan orang Arab. Kenapa abang boleh baca? Sebab ada baris kan? Alhamdulillah. Hamim mati mim. Alhamdulillah. Cuba tak ada baris. Oh, tak ada baris tak boleh baca lah ustaz. Abang tahu tak zaman Nabi Muhammad dulu, baris tak ada, titik pun tak ada. Al-Quran zaman Rasulullah dulu, baris pun tak ada, titik pun tak ada. Abang cakap lah bida'ah tu. Nabi Muhammad tak pernah membariskan Quran. Nabi Muhammad tidak pernah membariskan, menghuruf, memberi titik. Tak ada pun abang. Bida'ah tu abang. Sekarang abang kalau buang ba, buang titik ba, buang titik ta, abang boleh baca Quran. Ba tak tahu, ta pun tak tahu, titik tak ada. Janganlah cakap bida'ah. Asal benda hak Nabi tak buat, abang cakap bida'ah. Titik tak ada, baris tak ada, nak baca Quran lagu mana?
Zaman Nabi dulu orang boleh baca sebab semua Arab Melaka. Bila Quran, bila Islam dah bercampak sampai ke China, sampai ke Afrika, sampai ke Eropah, sampai ke Asia, kita bukan orang Arab, maka diberikan baris, diberikan titik supaya boleh baca Quran. Itu bukan bida'ah, bang. Lepas ni abang baca Quran, dia tak ada baris. Okey, assalamualaikum, seletak telefon. Sampai bila kita hari ni, tuan-tuan, masyarakat Muslim kita di Malaysia ni, 24 jam nak bergaduh. Pertama, bergaduh tentang politik. 24 jam daripada mula beranak sampai masuk dalam kubur. Tak habis-habis politik. Tak letih ke, tuan-tuan? Orang sebut hijrah, ambil semangat hijrah, Nabi memperkukuhkan persaudaraan. Ada satu ustaz kata dekat saya. Dia kata apa? Ustaz, bila saya cakap Nabi Muhammad hijrah, dia meletakkan Islam sebagai asas kepimpinan, nak dapatkan kuasa supaya Islam jadi kuat. Yang kita hari ini dah ada kuasa sama-sama Islam, yang nak bagi pada puak-puak kafir ini pasal apa? Semalam saya ceramah di Labis, lebih kurang 10,000 orang datang. Tadi saya ceramah di Melaka pagi tadi, ada orang bukan Islam datang ceramah saya. Dia mari dengar ceramah saya, dia bukan Islam. Saya kira dalam 20 orang tak pakai tudung, gini dengar ceramah sampai habis 2 jam. Saya bercakap tentang bagaimana nak jadi orang yang hebat. Dia dengar sampai habis. Saya cakap, saya bukan ahli politik. Dia dengar datang ceramah agama. Ceramah agama tidak memberikan apa-apa faedah material kepada manusia. Dia bukan bagi kerusi, dia bukan bagi kuasa, dia bukan jadi ahli majlis, dia bukan nak jadi ahli parlimen, dia bukan nak dapat hak. Ceramah agama. Orang kafir datang dengan ceramah agama itu pelik. Pelik, tuan-tuan. Saya tak pelik kalau ceramah politik orang bukan Islam datang. Saya tak pelik sebab kuasa yang ada pada orang Islam nak diberi kepada mereka. Memang mereka datang lah. Sebab ada ustaz ni kata, ustaz, ceramah kami sekarang, ustaz, orang bukan Islam yang datang, ustaz. Memanglah, kalau nak bagi free, memang mereka datang lah. Tanah bagi, projek bagi, kuasa bagi, siapa pun datang. Lain tu, di antara orang bukan Islam datang dengan ceramah agama dengan orang bukan Islam datang dengan ceramah politik, lain, tuan-tuan. Saya cakap Rasulullah dia pindah ke Madinah sebab nak bagi solid orang Islam jadi leader dan di bawah ni ikut. Ustaz tadi cakap pada saya, entah salah. Entah tahu tak, ketika Rasulullah berhijrah dengan Abu Bakar itu, yang menunjuk jalannya ialah orang bukan Islam. Maknanya orang bukan Islam yang tolong Rasulullah. Ya, orang bukan Islam yang tunjuk jalan Rasulullah hijrah. Tetapi bukan Rasulullah ambil bukan Islam, sama-sama memerintah Madinah. Tidak. Itu bukan tahluf siasi. Salah, saya cakap. Berapa banyak hari ini kena tipu, tuan-tuan? Berapa banyak yang cakap, Nabi Muhammad hijrah hari itu pun dia ambil orang bukan Islam tau. Dia cuma ambil sebagai penolong. Bayar lagi pada dia, tuan-tuan. Bukan maknanya dia ambil sama-sama. Tak, hang duduk. Hang aku di atas, hang di bawah. Itu hijrah. Kita bergaduh dengan politik 24 jam. Hari ini kita cakap benda yang sia-sia. 24 jam kita membicarakan benda yang tak selesai. Nama dia benda khilafiah. Inilah, tuan-tuan, yang kita tak mau berlaku dalam masyarakat. Akhirnya bawa apa? Bawa pergaduhan. Sudahlah. Kita dah cakap, unta bila korban 7 bahagian. Sudahlah. Lembu 7 bahagian. Mari pula ustaz lain pula boleh dikongsi 10 bahagian. Dah bergaduh pula dah. Yang 10 bahagian itu mazhab yang dah tak wujud, dah habis dah. Dia bukan mazhab muktabar pun. Kita ambillah yang uruf,
kita ambillah yang uruf, selesai masalah. Sebab tu tuan-tuan, jom kita hidup dalam keadaan tidak membincangkan benda yang boleh mengeruhkan suasana. Sepakat benda ni tak salah, sepakat mengatakan benda ni harus, silakan. Tetapi kalau tuan-tuan membesarkan benda-benda ini, tuan-tuan, saya takut. Ni ada pula main cerita pula, suami dengan isteri tak batal air semayang. Pakat duk pening pula dah kita ni. Bergaduh pula kita ni. Yang isteri kata tak batal, suami kata batal. Pakat duk cium lawan. Sudahlah tuan-tuan. Sempena dengan hijrah kali ini, kita ambil pegang ahli sunnah wal jamaah. Di sini saya sangat menghormati Brunei Darussalam. Saya hormat tuan-tuan. Kalau dia orang jemput saya pun saya tak mau pergi dah. Saya penceramah. Negara yang pernah saya ceramah, Thailand, Vietnam, Australia, Mesir, Jordan, Syria, Indonesia, Singapura, Brunei. Ini negara-negara yang pernah saya ceramah. Turki. Dalam banyak negara ni tuan-tuan, ada satu negara yang saya ni kena temuduga. Kementerian diorang jemput saya ceramah, tunggu di airport. Bawa saya 3-4 buah kereta, bawa saya terus ke kementerian dalam negeri. Saya duduk atas kerusi, meja panjang mesyuarat dalam 15-16 orang. Pengurusi bercakap, "Ustaz, terima kasih kerana memenuhi jemputan kita orang. Di sini ada peraturan yang boleh cakap dan tak boleh cakap." Tuan-tuan tahu saya kena ceramah 1.5 jam. Saya kata dalam hati saya, aku ni dia orang jemput ke, dia orang hanya bagi ceramah kat aku. Nak baliklah tuan-tuan. 1.5 jam, semua jawatankuasa cakap. Bila pengurusi tanya, ada lagi tuan-tuan semua nak cakap pada Ustaz Kazim? Dah tak ada. Okey Ustaz Kazim, itu saja penerangan kita orang. Minta maaf kalau Ustaz tidak selesa. Ini untuk kebaikan negara Brunei dan rakyat di negara Brunei. Supaya tidak ada pergaduhan, pertelikahan di antara mazhab dan pemikiran di sini. Di sini hanya bercakap ahli sunnah wal jamaah. Pustok.